Veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM dicadangkan menjadi antara jurulatih bagi program latihan khidmat negara PLKN 3.0. Timbalan Menteri Kewangan merangkap Ahli Majlis Veteran Kebangsaan, Dato' Sri Ahmad Maslan berkata, veteran ATM yang mempunyai kepakaran dilihat mampu membantu kelancaran program berkenaan. Katanya ia membuka peluang pekerjaan kepada golongan itu selain 2,000 peluang pekerjaan sebagai ranger hutan yang telah diumumkan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dalam Belanjawan 2024 pada Jumaat. Bagaimanapun katanya ia masih di peringkat cadangan dan perinciannya belum diputuskan lagi. Ya, mereka boleh bekerja. Ya. Mereka boleh bekerja untuk ranger. Dan saya kira satu lagi ialah apabila kita akan melaksanakan PLKN semula, walaupun PLKN itu cadangannya akan diadakan di kem-kem tentera, saya kira mungkin mereka boleh membantu, saya kira, ya, kepada yang masih lagi gagah mengikut kepakaran. Saya kira telah diumumkan bahawa PLKN 3.0 akan dilaksanakan. Walaupun dia tidak dibuat di kem-kem swasta, dia akan dibuat di kem-kem tentera. Itu satu, saya kira itu satu lagi peluang. Mungkin sebahagianlah selain daripada anggota yang sedia ada akan mengambil alih sebagai trainer, jurulatih. Kemungkinan saya kira boleh juga diambil veteran, mungkin. Ya. Itu detailnya itu kita belum putuskan lagi lah. Masih lagi dalam cadangan-cadangan. Berarti ada lagi 2,000 peluang apabila ranger hutan itu diadakan lagi. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis penyerahan kunci rumah inisiatif perumahan veteran ATM kepada 3 penerima di Pontian, Johor. Katanya sejak 2021 sebanyak 99 unit rumah bina baru dilaksana membabitkan peruntukan RM6.5 juta. Manakala 554 unit rumah veteran ATM dibaik pulih dengan nilai RM8.6 juta. Sumbangan tunai rahmah untuk veteran yang layak tentunya kita akan berikan juga STR, sumbangan tunai rahmah. Kepada mereka yang miskin tegar, itu ada tambahan SARA, SARA, sumbangan asas rahmah. Dan SARA dinaikkan daripada RM100 untuk 6 bulan kepada RM100 untuk 12 bulan pada tahun hadapan. Yang ini kita akan beri maklumat dari semasa ke semasa. Apa yang saya nak sebut bahawa bantuan-bantuan kerajaan juga boleh diberikan kepada veteran berpencen dan tidak berpencen. Dalam Belanjawan 2024 juga, nasib veteran ATM akan terus dibela dengan bayaran insentif RM1,000 kepada semua pesara kerajaan termasuk veteran berpencen serta veteran tidak berpencen.